Sofa tu belum daripada nak pergi pada kitab matlah al-Madraj ni dah. Nak wayak sikitnya. Hati tu duk rasa malu-malu basa nak wayak tapi tak ada roh, terpaksa kena wayak juga. Nah. Jadi kita ni nak toksi, nak tambahnya tak leh gi dah, kena hadap kau dapai semata. Dah pundur kau belakang tu dah. Dah gitu. Walaupun saja pun kita ni nak hadap kau dapai. Nah. Lepas tu hadap kau dapai ni tenaga kekuatan hak usah kali nak guna kuat demo. Kita seorang kita tak gerak cerah. Nak guna kuat demo. Nah, untuk nak hadap kuat dapai ni ikutlah benda apa saja pun terpaksa kita kena guna kuat demo semua hak duk mengaji. Sama ada mengaji hak mari duk tak ada kitab sini, sama ada mengaji hak duk tak ada telinga rumah hak duk ikuti hak yang berada atas lain ni kan. Hak tu dihiru sebagai anak murid belaka dah tu. Nah, ada juga setengah-setengah tu buat temu kok mana, bapa izinlah kita duk mengaji dengan bapa juga ni. Tak ada apa lah. Bukan izin sahajanya, ijazah ilmu mati. Tak ada apa ni, tak ada apa. Nah, tak ada kena wagi hala sirih pine, tak ada kena wak puluk, puluk putih kuning, pisang bunga, tak. Nah, tak ada apa. Ambil gunalah ilmu hak mana berasa kata boleh guna pakar, boleh buat amal, boleh apa. Tak ada apa, kita izin wi, kita ijazah wi untuk kita dapat manfaat bersama. Jadi nak wayak kata, nak minta tolong sekali lagi. Bahawa ni kita minta tolong dah. Minta tolong hak wani tu rupa betul ke dalam peribadi nak buat ponok untuk budak mengaji. Maka hak dia mahu tolong sikit sebanyak sore tu, alhamdulillah hari ini berjaya. Hak sudah kita boleh buat dalam ni tu sebanyak 21 butir ponok. Alhamdulillah. Bukan sikit lah tu, 21 ni akhir. Lepas tu lah ni, kawasan anak tak pondok tu penuh lah. Bila penuh tu, kena mikir so lagi pulaknya nak keluar kawasan untuk nak tak pondok pulak dah. Tapi hak tu tu, nak, bukan nak minta tolong hari ni, hak tu kena minta tolong semula. Sabar hak tu tu akar tinggi dah. Ia tak ada roh lah. Ia turaki oleh kampung pun, ia guna untuk urul jadi turaki dia. Tak apalah waktu tu kerja dia. Jadi lani tu nak minta tolong tu nak pakai modal tak ada banyak hali. Ya itulah nak tepek ni, nak tepek mozek tempat budak duk mengaji. Nak tepek mozek tempat budak duk mengaji, serta nak buah langit. Kalau tak tepek tak buah langit tu panah ia sangat. Nyanyo juga. Kita tepek mozek jadi nampak bersih sikit. Lepas tu kita buah langit tempat budak mengaji. Mozek tu duk kira tu lebih banyak kot juga. 200 lebih kotak ia tu kena pakai. Jadi lebih banyak kot juga. Capur-capur dengan langit pula tu habislah, lebih kurang dalam 100 ribu. Lalu tu akut tu kita ni boleh tolak lah. Tapi kita nak pakak. Kui jadi pakak ada saham belakang. Nak minta pakak ada saham belakang. Mudah-mudahan walau kita tak boleh hidup pondok pun, demo hidup mengaji ilmu ni boleh juga kita ambil manfaat daripada dia. Kita tak ada hidup pondok hali, tapi pondok ada modok kuat. Tu nak lagu tu. Kita tak ada hidup pondok hali, tapi tepat bala hak dia modok mengaji, aku juga ada saham situ. Nak lagu tu. Lalu tu lu, walau aku tak ada banyak mana sekalipun, duk wasa nak jadi pok kita ni ada kerja sama. Lepas tu permintaan itu tu hari ni tak ada nak lagi. Cuma nak wayak we tahu je. Hari ni tak ada nak lagi. Nak wayak we tahu je. Kalau boleh tegak, minggu dapat ke boleh-boleh puasa tu, kita boleh buat persiapan.
kemudian cara hak nak wui tu dah dek mikir mari comel juga nah comel juga. Jadi datang pada hadis Nabi kata sadaqatus sirri tudfi'u ghadabar rabbi tudfi'u ghadabar rabbi au kama qala wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita bersedekah dalam bentuk kesembunyi. Kita bersedekah dalam bentuk kesembunyi ni tudfi'u ghadabar rabbi boleh memadamkan kemerkaan bagi Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi cara kita sedekah, cara kita buat tabarruk, cara kita khairat ni lah. Ia tubik dua bentuk ke. Ada hak secara zahir, ada hak secara sembunyi. Nah, hak secara zahir lah no. Tak kena wayak dah tu, hak secara zahir tu. So lagi hak paling afdal laginya hak secara sembunyi. Nah, ambo baca dalam satu kitab dia kata fuq salafus soleh. Bukan as-salafiyu tu dak, salafus soleh. Kalau salafiyu tu kena muka lain. Nah, fuq as-salafus soleh ni bila dia nak sedekah. Bila dia nak sedekah, bila dia nak buat tabarruk apa semua sekali, dia buat lagu mana? Dia kata dia buat gini. Dia bangun pukul 2 malam. Dia bangun pukul 2 malam. Apa tu? Kalau dia nak buat kerak dengan duit, dia ambil duit boleh kertas. Dia ambil duit boleh kertas ni, apa dia gulung-gulung-gulung, dia tulis nama. Ini duit kerak untuk dia. Lepas tu dia buat lagu mana? Waktu yang nak kita duit di rumah si hak pemintak tu dah. Dia pergi pukul 2 malam, lepas dia carikan hitam ke lubang letak. Tengok. Buat apa tu? Nak we masuk di dalam hadis kata sadaqatus sirri. Nak masuk lah tu. Nah, dia ke lubang kan hitam letak, lepas tu dia buat tu. Kita, dia letak di tangguh. Dia mahu tu bangun tengok Isa, nampak ke apa duk buku stokah ni. Duit hak dia mahu sedekah. Duit hak dia mahu kerak. Tu Nawayat kata as-salafus soleh dulu ya buat lagu tu. Nah, beza sikit tu dengan kita lani tu. Kita lani bila kita win buku gambar Allah. Nah, ambo lagi mengajar satu tempat. Ambo lagi mengajar satu tempat. Lepas tu, biasa kita tak ada minta. Biasa bos sudah mengajar, sudah makan nasi. Nah, tu imej boh duit lah sapu. Boh duit lah sapu. I boleh jadi silap dia ke ataupun sengelai dia, wallahu a'lam. Kita tak tahu juga. Nah, cuma ya boh duit itu, ya tak perlu wisuk sapu. Apa dah? Ya tak perlu wisuk sapu dah. Sapu ni ya soyak leh ni. Kita duk perhati tak pelak dah tak iman ni. Tapi bukan tak iman lah jalan kita. Tak iman hak jauh pada jalan. Ya buka mulut leh ni. Ya buka mulut leh ni patu ya boh tak wisel leh turun dalam dak duit kita. Ayuh Allah ni babo. Kita tak iman mod mari sini sekali ni. Ya pahai kok ana tahu. Nah. Ambo ni pada sekali ni lah mari sini. Ya tak leh buat lagu tu. Tak leh buat lagu tu. Nah. Itulah apa tu cara nak ui tu kita pakai cara hok moden sikit nanti nak suruh budak hatta orang share tu mailik banci. Lepas tu dia mau masuk situ. So hayak nama. Kita hatta mailik banci duk dalam lain hok duk mengaji hari Selasa ni dah. Apa tu dia mau masuk situ. Pakai tak suruh hayak nama siapa tak suruh hayak nama. Nah, kerana apa? Kerana kita nak beramal dengan hadis Nabi kata sadaqatus sirri tudfi'u ghadabar rabbi. Sedekah dengan cara sembunyi boleh memadamkan kemerkaan bagi Tuhan. Lalu tu kita cuba buat amal dengan hadis tu. Jadi demo hak nak buat khairat, hak minta sana, demo hatta masuk
di dalam banci hok tu hok dok tubik dalam lain ada ya wakor di bawah dok tubik hok itu dah. Ha tu aku masuk tu. Faham tak? Ha.